Hello, Assalamualaikum. Nama aku Nasri. Hari ni aku nak buat nak tunjuk video aku nak pasang samurai lips dekat kereta Saga aku. Benda ni aku dah ambil lama, dekat kereta lama lagi. Cuma tak pasang-pasang. So hari ni aku nak tunjuk cara video nak tunjuk video cara aku pasang ni. Okey ah, sama-sama tengok. Okey. Okey, ni samurai lip aku. Okey, ni tool aku lah. Kena ada jack, kena buat keluarkan tool. Okey, samurai lip aku lah. Jangan tanya aku ori ke tak, sebab ni lama beli dengan member. Okey, warna hitam lah, bukan carbon fiber. Warna hitam. Dah lama lah, lebih kurang 2 tahun dah beli, tak pasang lagi. Abaikan plug lah. So aku tak tahu ni benda apa. Ni manual dia. Dan ni stiker dia, samurai. So sama-sama kita tengok kan. Jadi tak jadi aku pasang ni. Okey. Okey, ni dah pasang. Ngam-ngam.
Tapi ni dah betul saja ni, tak masuk serta. Belum skru lagi. Kalau boleh kena skru. Takut langgar air. Tanggal lama ni. So kita akan skrukan je. Kalau skru tadi 1,5 inci. InsyaAllah kita cuba. Alright, itu saja untuk hari ni. Buat peluh dah ni. Settle pasang. Okay, nanti aku update balik. Okay, selamat menonton. Terima kasih menonton.